So kita akan tengok chapter form. So basically ada beberapa elements of form yang kita akan go through. The first one is text field. Okay, the second one is radio button. The third one is checkbox. The fourth one is drop down box or drop down list, mana-mana boleh. The fifth one is text area. Okay, and then we also have a submit button and also reset button. Okay, so ini ketujuh-tujuh elements of form yang kita akan go through lah. Okay, so sebenarnya in order to create the form, untuk Textfield, untuk HTML ni hanya sekadar untuk create interface sahaja. So maknanya the form itself takkan berfungsi, doesn't work hanya dengan HTML. So maknanya kita hanya create form ni guna HTML untuk interface dia, untuk borang sahaja. Maknanya in order to make sure that the form akan berfungsi, maknanya bila kita klik submit, dia akan bawa form tu ke somewhere else. Benda tu kita takkan cukup dengan HTML saja. We got to integrate that form dengan PHP, dengan database. So maknanya dengan HTML sahaja tak cukup. HTML tu sekadar nak create form sahaja. Tapi in order to make it works, so maksud saya bila kita tekan submit tu dia akan simpan data kita dalam database, and then bila kita tekan submit tu dia akan keluar statement your data has been successfully saved, contoh kan. So maknanya all the statements tu kita kena integrate dengan PHP, dengan database. Antara contoh database yang mungkin you all dah pernah belajar ataupun tengah belajar adalah MySQL. So all those things memang kita kena integrate dengan form, dengan HTML. Otherwise dia hanya sekadar form sahaja tapi tak berfungsi. Maknanya tak boleh nak buat apa-apa. Hanya sekadar interface. Kan? So maknanya in order to make it works, kita kena belajar kita kena belajar pula PHP. Okay, kita kena belajar database. So kita boleh integrate those PHP dengan database dalam kita punya HTML. Barulah that form yang kita develop, yang kita bangunkan tu berfungsi. Otherwise, ia akan hanya sekadar form sahaja. Okay, so kita akan tengok text field dulu. Okay, kita akan tengok cara nak create text field dulu. Okay, so we got to start with HTML head as usual lah, kan? Okay, and then close the head one and open the body. Okay, so body tag and close the HTML tag. Alright, so we are going to create the text field first. Okay, alright, so in order to create the text field, okay, nak buat text field ni kita perlukan beberapa benda. Okay, so ini antara tags yang kita perlukan lah. Input name, okay, and then type. So in order to create text field, kita perlukan this text. Okay, so ini adalah code yang tag yang kita perlukan in order to create text field lah. So we need to have input name and then type. Okay, so the name here represent the apa benda yang kita nak isi. The type here must be text. Text ni untuk text field lah. So this is the most important one lah. The type must be text. Okay, input name kat sini it depends on the question. So kalau contoh kalau dia nak name kan, contoh kalau kita nak isi name, so kita letaklah name kat sini. Okay, so kita tengok dulu contoh. Okay, contoh. Okay, contoh paling simple. Let's say kita bagi ayat sikit lah, arahan kan. Kalau biasa kita buat form ni dia ada arahan dulu, dia bukannya simply terus form kan, dia bagi arahan. So kita bagi dulu simple instruction here. Okay, so nak bagi instruction kita buka lah P. Okay, nak buka P boleh, nak buka H boleh untuk heading kan, depends lah. Okay,
And then let's say for the first input we have first name. Okay, first name. And then kita letak input name first. Okay. And then untuk input name ni, biasanya untuk input name kita akan letak apa yang kita nak tulis. Contohnya untuk first name ni kan. So kita letaklah first name. Okay. And then type. The type like I said just now must be text lah. Okay. And then, so this is for the first input. Kita nak ada first name. Kita letak first name kat depan, baru benda ni seterusnya, sebab kita nak petak text field tu dekat sebelah first name. Kalau kita declare benda ni dulu sebelum kita letak first name, so apa jadi? Dia punya petak ni akan berada dekat sebelum first name. So kita tak nak macam tu. Kita nak petak tu selepas first name. So that's why kita declare first name dulu, barulah kita buka tag. Okay. Right. So that's for the first input. And then kita nak juga dia ada last name. Again, last name. So copy this one lah. Senang kan? Right. So kita just edit input name kat sini. Kita declare dia sebagai last name. And then the type also must be text lah. Okay. And then contohlah kita nak buat selang, kita nak buat, so for this case kita akan ada satu form yang sebaris je. Okay, kita try save dulu lah bagi nampak kan. So Textfield .html. Okay, so ini bendanya. So ini benda yang kita buat. Alright, so please enter your name untuk yang ni. Kan? Lepas tu kita ada first name dengan last name. Okay, baris yang sama sebab kita tak letak BR pun dekat hujung ni. So sepatutnya first name dengan last name ni dekat baris yang sama lah macam ni. So kita isi first name, kita isi last name. Okay, so let's say kita ada lagi tambahan kat sini bawah ni. Kita nak letak metric ID pula. Kan? So kita copy je ayat ni, kan? Kita nak bagi another instruction, kan? So kita nak minta dia enter metric ID, kan? So kita copy je yang ni, senang kan? Kita copy je lah. Okay, so kita letakkan sekali, nampaklah bendanya sekali kan? And then metric ID. Okay, and then untuk name kat sini kita letak metric ID. Right. The type also must be text lah. Kekal sama. Okay, so kita try save dulu. And then kita try run. Sudah keluar kat sini. Metric ID. Okay, so kita punya form almost complete. But then tak complete lagi without the submit and the reset button lah. So at the end, we got to put the submit and reset button lah. Kenapa kita kena letak P? Kalau kita tak letak P, nanti submit reset button kita tu akan ada kat sebelah metric ID ni. Kan? Kalau kita tak nak letak P pun, kita boleh letak BR, tak ada masalah. BR pun dia akan selangkan juga kan. So dia akan selangkan juga. Contoh kita nak letak 2 BR pun boleh, tak semestinya P. Okay, and then kita isilah. Ini, okay, saya tulis kat sini dulu. Cara untuk create submit button. So we got to have input value, okay, and then type. Okay, so input value kat sini bergantung kepada soalan. Contoh kalau submit button ni ada setengah soalan dia tulis submit, ada setengah soalan send, ada setengah soalan save and so on. So bergantung kepada soalan. But then the most important one is the type must be submit. The type must be submit. Okay, so okay, kita letak dekat sini untuk submit button. Okay, value contoh untuk case kita nak buat button submit. Submit uppercase, huruf besar kan. So kita letaklah input value submit. Okay, ni untuk button submit. Okay, and then one more thing sebelah. Okay, kita try save dulu, kita tengok apa jadi. So dah ada button submit. Okay, so kita nak another button kat sini, ialah button reset.
Ataupun clear all, tak kisahlah, bergantung kepada apa-apa value tu tak ada masalah. Okay, so kita buat button reset. Okay, untuk button reset sama juga, the value here it depends on the question. Reset ke, reset all ke, clear all ke, bergantung, but then the type here must be reset. Okay, so kita nak buat button reset. Okay, so contoh kita nak buat clear all kan, dia punya value untuk reset tu adalah clear all, but then the type must be reset lah. Okay, so kita tengok dah ada dah keluar clear all. So inilah form yang kita create untuk Textfield tadi. Okay, kita tak selesai lagi sebenarnya, kita ada lagi satu tag yang kita tak tutup. Sebenarnya kita lupa nak buka pun tag tu kan. Sebenarnya sebelum kita start ni, kita kena buka satu tag, iaitu form. Okay, form ni wajib buka. Okay, and then bila hujung sekali kita kena tutup form lah. Okay, so in order to create text field, okay, guna HTML sekadar interface, kita hanya cukup buka form je. But then bila kita nak integrate dengan PHP, dengan database semua, dia bukan sekadar form ni. Form ni banyak lagi kat dalam ni. Kita kena set target kat mana, apa action dia. So dalam form ni yang kita akan buat. But then kalau untuk sekadar create interface form, cukup buka form saja. Dan tutupnya adalah slash form lah. Okay. So nak buat radio button. Okay, radio button kita perlu ada input. Alright. So kita perlu ada input name. Okay. Okay, and then kita perlu ada type. Okay, the type untuk radio button adalah radio. Okay, kalau Textfield tadi the type is text, but then for the radio button the type is radio. And then dia ada lagi satu tambahan untuk untuk radio button ni adalah value. So dia ada 3. Kalau Textfield tadi dia ada input name dengan type sahaja, but then untuk radio button dia ada name, type dengan value. Okay, so kita tengok yang submit dengan reset button ni sama je lah. Okay, so kita tengok okay, kita tengok yang ni. So let's say contoh kita save as dulu radio button. Okay, so kita padam yang ni. Padam. Okay, so contoh kita nak buat ayat lain lah kan. Kita nak pilih gender kan. Gender biasa kita akan gunakan radio button. Sebab radio button ni adalah bila melibatkan pilihan yang hanya satu saja boleh pilih kan. Okay, so let's say saya dah copy paste tadi daripada sini. Daripada sini, saya paste je lah dekat sini. So untuk radio button, kita kena isi input name, kita kena isi input type, kita kena isi input value. So untuk input name, kita boleh isi sebagai contoh, name ni dia lebih kepada macam jenis, jenis kan, jenis input yang kita nak masukkan tu. So saya declare dia sebagai gender lah. And then the type is radio, the value, value untuk radio button tu lah. Contoh untuk for the first radio button ni, value dia adalah male. So kita letaklah male. Lepas kita declare benda ni, barulah kita letak input dia dekat tepi ni, which is male. Kenapa kita letak kat tepi? Kenapa kita tak letak dekat dekat sebelum tadi kan. Sekejap saya tunjuk yang Textfield tadi. Ni yang Textfield tadi. Kalau Textfield tadi kita declare dulu benda ni, barulah kita letak coding dia. Sebab untuk case Textfield tadi, okay, untuk case Textfield kita nak letak kotak ni selepas nama ni. Bukannya kotak dulu baru nama. Tapi berbeza dengan radio button.
radio button ni kita akan letak radio tu, button bulat tu dulu, baru kita letak nama. Okay, kita try save tengok radio button ni. Ni radio button. Sebab saya tak letak BR tu yang jadi macam ni kan. Okay, sekejap saya letak BR dulu. Tadi saya dah padam BR sekali. Okay, ni kan. So maknanya kenapa kita berbeza dengan Textfield. Kalau Textfield, kita letak nama dia ni dulu, baru kita declare Textfield. Tapi kalau untuk radio button, kita declare dulu, baru kita letak nama dia. So that's why dia terbalik dengan Textfield just now. Kalau Textfield, kita letak first name dulu, baru kita declare petak ni. Tapi kalau untuk radio button, kita declare dulu button bulat tu, baru kita letak nama dia. So itu hanyalah, itu beza antara radio button dengan Textfield tadi. So ini untuk satu button. So contoh kita nak letak another button untuk female. So kita tambahlah. So kita tambah. And then bila kita tengok kat sini, dia ada kat sebelah. So bergantung. Kalau kita tak nak dia berada kat sebelah, apa yang kita perlu buat? Kita letak. Yes, letak BR. So bila letak BR, dia akan jadi ke bawah. Untuk checkbox, kita perlu input juga. Okay, kita perlu input. Okay, kita perlu input name. Okay, dengan type. Type must be apa? Agak-agak box. Okay. Alright. So kita perlu dua ni je. Input name dengan type. Sama dengan Textfield tadi. Okay. Alright. So sekarang kita nak buat checkbox. Okay. So let's say yang ni saya save as sebagai checkbox. Right. So untuk quiz checkbox contohnya kita nak bagi arahan. Contohlah kan. So kita nak buat checkbox. Okay. So checkbox ni sama juga macam radio button. Maksud saya apa ni? Kita akan ada checkbox dulu baru kita ada value. Ni radio button kan. Tapi sama je konsep dia dengan checkbox. Okay, checkbox ni sama je. Dia punya konsep dia. Kita kena ada dulu button baru kita letak value dia. Okay. So that's why kita kena declare dulu coding barulah kita letak value. Okay. So input name contoh the first color kita nak letak color green. Okay, the type is checkbox and then ujung ni kita letaklah green. So kita try save dulu tengok. Alright, so that's it. Okay, so contoh kalau kita ada lagi a few colors, so we just add on lah. Dan contoh kita ada pink. Name kat sini pink. And then we also have blue. Contoh kan. Okay. So kita save and then kita refresh kat sini. So dia keluar macam ni kan. So kalau kita nak dia selang-selang macam tadilah macam radio button just now, kita kena letak BR. Okay. So kita bezanya radio button dengan checkbox tadi, kalau radio button kita hanya boleh pilih satu. Bila kita klik another one, second one dia akan untick. Kan? But then untuk radio button, untuk checkbox ni we can choose more than one. Even kita boleh select all pun. Boleh select all. Dia boleh pilih lebih dari satu. Okay? Okay. So kita nak nak create drop down ni, kita kena ada select name. Okay,
and then kita kena ada option value. Kita kena ada dua type ni, select name dengan option value. Okay, and then untuk saya pegang tutup select je. Okay, so saya tutup select je. So maknanya select name ni, kan, select name ni saya tutup select. Option value ni saya tak tutup lah. Okay, so kita tengok dulu satu-satu. Okay, so let's say kita nak save yang ni lah sebagai drop down box ataupun drop down list, mana boleh Okay, so kita padam dulu. So kita punya instruction kat sini adalah okay, so kita kena declare select name dulu. Okay, untuk select name ni kita declare dia sebagai car lah. Okay, and then kita kena ada option value. Option value ni untuk each and every value yang kita nak list. Okay, so let's say the first value kita nak ada Honda. Okay, and then the second value kita nak ada Toyota. Okay, and then the third value kita nak ada Nissan. Okay, and then the fourth value kita nak ada Nazar lah, hitam je lah kan. Okay, and then bila dah kita siap list all the values, barulah kita tutup select. Okay, and then kat bawah ni kita still kena letak BR lah, otherwise nanti dia akan berada dekat sebelah option ni kan. Okay, so kita save dulu drop down box ni. Okay, so the submit button ni ada kat sebelah ni. Kenapa macam tu? So salah agent select. Okay, right, and then kita refresh. Okay, so inilah bendanya. Ini dinamakan sebagai drop down box atau juga dipanggil sebagai drop down list. So dia punya konsep sama je dengan radio button, we can choose only one, but then dia punya cara berbeza. Kalau radio button just now, kita klik macam ni kan, maknanya dia akan display all the options available, but then untuk drop down kita kena klik in order to see all the values lah. And then bila kita klik baru dia akan keluar semua value-nya. Okay, so itulah bendanya. Ada setengah drop down box, kita akan tengok dia punya first option adalah please select contohnya. Kan, macam mana dia buat tu? Kat atas ni ada please select, bila kita klik baru keluar semua kan. Sebenarnya dia hanya masukkan please select tu sebagai value. Okay, so contoh macam ni contoh kan. So bila kita buat ni, dia keluarlah kat sini. Kan? So please select one, kita pilihlah mana. So itu bendanya. Alright. Okay, so next kita akan tengok the last element. The last element of form, which is text area. Text area ni the simplest one. The simplest one. Dia perlu ada text area. Okay, text area rows. Kita specify berapa banyak rows kita nak. Dengan calls. Calls ni untuk column lah. That's it. Itu je. And then kita kena tutup text area lah. Itu je. Okay, so senang.
Alright, so kita nak buat text area ni. Okay, kita copy dulu. Alright, kita save as text area. Okay, kita padam yang ni. Okay, so kita paste dekat sini. Alright, so contoh kita nak bagi arahan. So kita specify lah, contoh untuk rows kita nak ada 5, kolom kita nak ada 30 contoh kan. Kita boleh try and error lah, tengok macam mana kan. Okay, and then kita save, run. Okay, that's it.